Oke, hari ini kita nak masak ikan tongkol. Kita rebus dulu ikan tongkolnya. Lepas nanti kita potong cili, cili bawang putih, bawang merah, halia. Kita nak potong ya. Tunggu ikan tu dah rebus. Lepas tu bahan-bahan dia, bawang merah, bawang putih, halia, serai, lengkuas, daun 50, cili. Kita potong-potong semua. Semua potong-potong. Kita tunggu kuali panas sekejap. Okey, kuali dah panas, kita letak minyak. Dah minyak panas nanti kita tumis bahan-bahan dia semua. Ini ikan tongkol ya. Ikan tongkol ni kena rebus dulu lah. Macam tadi kita rebus tadi. Lepas tu nanti kita ini nanti masukkan semua aja, sekali masuk aja semua. Tunggu minyak panas sekejap. Oke, kita masukkan sekali semua. Serai dengan daun limau, kemudian masukkan kuning hijau. Kita tunggu garing dulu. Lepas tu kita masuk serai dan limau. Dia agak kuning-kuning sikit baru kita masukkan ikan ni. Okey. Lepas tu kita masukkan ikan tongkol. Minta tongkol rebusan dulu. Saya tak goreng ikan ni sebab kalau kita goreng tu dia keras, tapi kita rebuskan dia, dia agak lembut sikit. Lepas tu kita masukkan air asam ni. Masukkan air asam ni. Masukkan air asam, biarkan. Kita tutup. Tutup sekejap. Biasa biasa dia buatnya buat single. Kita letak pressure sikit, bagi sir sikit. Lepas tu letak garam sikit je, garam sikit saja. Sebab apa? Sebab kita nak tak kicap. Kita nak tak kicap ni.
Tungku ini kita masak asasam. Asasam manis kicap. Lepas itu kita tutup. Kita letak sos siram sikit je. Oh, okey. Lepas dah letak sos siram, kita tutup balik. Tongkol masak kicap, masam-masam kicap. Lepas tu tak pilih, ada tak ni tomato dengan bawang besar . Kita tak last sekali tomato dengan bawang besar. Kalau kita pakai kicap biasa, kicap ni kita kena gula sikit lah. Kalau kita pakai kicap lemak manis, tak payah simpan gula. Okey, lepas ni kita tutup kejap . Okey, dah siap. Dah siap. Ini kalau kita buat macam ni, kalau kita nak keringkannya pun boleh . Bagi keringkannya kicap dia lagi sedap. Tapi kita nak macam ni sebab kita ada kuah sikit kan nak makan. Okey, dah siap dah. Ikan tongkol masak kicap asam manis. Okey.